Hari Kanser Sedunia. Jadi kita bersama dengan narasumber kita, salah seorang pejuangnya kita ni, dapat kita kirakan seorang pejuang, iaitu bersama dengan Yang Mulia Puan Suryani binti Haji Abu Bakar. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Apa khabar Puan pada pagi Alhamdulillah. ini? Sihat ya? Alhamdulillah. Itu yang kita harapkan ya. Dan untuk pertemuan kita di segmen wawancara, kita akan bersama berkongsi pengalaman bersama dengan survivor kanser ataupun pejuang ya yang telah pun sama-sama selamat ya. Selama ni untuk mencegahlah kanser ni. Jadi sebagai permulaan ataupun mukadimah untuk segmen wawancara kita, mungkin Puan boleh mengongsikan bila ni sebetulnya pada tahun bila mula mengidap penyakit kanser ni, Puan? Okey, terima kasih. Terlebih dulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penerbit kerana menjemput saya pada hari ini untuk mengkongsi pengalaman saya sempena Hari Kanser Sedunia. Sebenarnya saya didiagnos mengidap penyakit kanser dalam Oktober 2016. Sebenarnya 5 hari bulan Oktober, hari kanser payudara. 2016 saya didiagnos dengan stage 2 triple negative breast cancer. Itu dinamakan. Jadi mungkin terlebih dahulu ramai juga akan bertanya ya, soalan yang seterusnya mereka ajukan, bagaimana perasaan Puan pada ketika itu? Memang rasa takut ada, kecewa ada. Kecewa sebab mungkin apa yang telah saya buat salah sehingga saya boleh mendapat kanser. Tapi memang rasa takut tu memang adalah takut anda tahu apa yang perlu dibuat, apalah seterusnya. Memikirkan juga family, suami, anak, apa akan terjadi. Betul. The next step forward itulah yang datang dah tahu, belum tahu masa tu yang menakutkan lah. Ya. Jadi macam mana? Mungkin dapat ceritakan pengalaman Puan kepada penonton kita ni. Bagaimana boleh Puan mendapat tahu ni? Puan mendapat kanser ni. Okey, sebenarnya pada tahun 2014-15 saya ada mendaftar diri kepada Women Wellness Clinic di klinik kerajaan. Jadi di sana ada saringan blood pressure, kencing manis, termasuk breast examination oleh nurse yang bertauliah. Jadi pada masa tu memang clean, tak ada apa-apa. Saya minta mammogram, saringan mammogram, tapi masa tu belum dapat dibagi sebabnya belum ada masalah. So forward 2016 bulan Mei last saya bercek, tidak ada apa-apa, clean. Tapi setelah berapa bulan, dalam 6 bulan, dalam bulan 9 dah salah saya, dalam 4 bulan ke 5 bulan macam tu, saya dapati ada lump lah di dalam payudara saya. So saya pun okey. Mula-mula memang nervous sebab dalam family saya ada family history. Ayah sama ibu pun ada kanser, sejarah kanser. So teruslah saya cepat pergi ke klinik dan di refer ke RIPAS, membuat biopsi, mengambil sedikit tisu untuk mengambil sampel lump itu. Selang seminggu keputusannya kanser. Baik, Puan, kalau kita lihat bersama ya, memang amat penting untuk kita sedar, mempunyai kesedaran tentang pentingnya kanser tersebut yang telah pun dikongsikan oleh Puan tadi. Kalau rasanya kalau Puan tidak mempunyai sejarah daripada ibu bapa sendiri, mungkin adakah Puan akan mengetahui lebih awal mengenai kanser yang Puan hadapi tersebut? Mungkin tidak, because you would think it's just a lump, maybe a cyst barangkali ataupun bengkak ke apa. Memang anatomi perempuan memang ada milk duct yang tersumbat ke apa. Memang barangkali kalau tidak ada sejarah keluarga, mungkin itu saya pikiran saya. Tapi itu mengetahui yang saya ada family history, memang dalam pikiran saya pun jauh dalam pikiran saya. Chances mungkin kanser even sebelum saya
bercek lah. Ya. Dan Jadi ya Mahirah, kalau Ya, ya. kalau kita lihat walaupun kanser yang puan hadapi ini tidak ada kaitan dengan lelaki, namun bagi kanser itu sendiri lelaki juga mempunyai kanser yang tersendiri, dan mungkin adalah baik juga untuk kita sama-sama dengarkan bersama pengusian berkenaan daripada puan sendiri mengenai pentingnya dalam penjagaan kanser ini puan ya. Dan sudah setentunya takut je rasanya bila mendengarkan sebenarnya Indah pernah tahu ataupun Indah pernah terfikir benda itu akan ada, tapi beruntungnya bagi puan disebabkan oleh sejarah daripada keluarga sendiri mahu untuk bersama bertanya kepada yang pakar tentang keadaan puan. Itu yang jadi khawatirnya. Ya, betul sekali. Tapi alhamdulillah dapat dikesan awal lah ya. Jadi kadang-kadang mungkin ya puan betul kalau sekiranya saya silap. Jadi ianya tidak semestinya daripada sejarah keturunan kan? Tidak. Jadi bagi mereka yang tidak ada sejarah keturunan pun Memang ada. mempunyai peluang ya. Ada pesakit-pesakit yang saya dengar juga yang dah pernah merokok pun ada lung cancer. Dah ada sejarah family pun ada. Tapi yang penting kalau sudah kita ni di dalam peringkat umur tertentu, 40-an ataupun dah sepertinya dah semestinya nak umur 40-an. Kalau rasanya sudah mungkin ada, you know your own body. Kalau sekiranya Betul. ada kelainan rasa lain sedikit, apa, cepatlah bercek. Jangan takut. Lebih baik kita ni tahu awal daripada sudah terlambat. Betul. Sebab banyak cases yang Tani lihat pun sudah Terlambat ya, bahannya kita terlambat. ya. Jadi lebih awal lebih ada peluang yang baik untuk recover. Lagipun kita ni kalau sudah masih berumur dalam umur yang muda, masih kuat untuk berubat. Iya. Jadi kebanyakan orang namanya saringan atau dah tu orang atau malas tu orang. Tapi itu penting. Kalau anda ada apa-apa, alhamdulillah. Kalau ada, dan you know that you can do something Dan about it. puan semasa dikenal pasti pada ketika itu peringkat puan pada ketika itu berada di peringkat berapa? Stage 2, awal stage 2. Jadi maksudnya stage 2 itu belum lagi melarat kepada anggota lain. Dan ini bagi jarak 5 bulan ya? Dalam saya punya pengalaman jaraknya 5 bulan. Sebab jenis kanser yang saya hadapi yang agresif. Jadi seperti dalam sejarah keluarga saya, ibu saya, the type of breast cancer yang ia hadapi lain daripada saya. Jadi kaedah perubatan pun lain. Berbeza-beza juga ya. Alhamdulillah. Jadi itu antara sedikit pengalaman yang telah pun dikongsikan oleh Puan Suryani. Jadi sebenarnya siapa ni menjadi pendorong ataupun kita ni tulang belakang semasa proses sepanjang menjalani rawatan tersebut? Memang family itu yang penting. Memang dorang yang pendorong lah. Pendorong satu je, tapi kita ni sebagai pesakit pun mesti juga berani untuk meminta tolong. Jangan berdiam diri kalau sekiranya ada masalah, ada kekurangan. You can ask your family or your doctor untuk minta pendapat, minta tolong. Kalau kita ni saja yang menghadapi, ialah memang orang sakit nak mau menyusahkan orang lain. Betul. Tapi ada masa-masa tertentu yang kita ni mesti juga minta tolong. Jadi mungkin sebagai ahli keluarga lihat juga pesakit itu kalau rasanya berbeza daripada lainnya, mungkin mereka ini memendam rasa. Biasalah kalau kita ni sakit pun okey kok, okey, tapi dalam hati berat tu rasanya. Jadi itulah yang kepentingan kepada ahli keluarga untuk sama-sama memberikan bukan saja motivasi kata-kata motivasi, namun juga sebagai bantuan dalam apa jua menghadapi rawatan berkenaan. Jadi mengenai rawatan ini puan mungkin dapat dikongsikan rawatan bagi kanser puan itu bagaimana? Untuk saya sendiri, seperti yang saya nyatakan, kanser saya namanya triple negative cancer. Hanya ada 3 kaedah perubatan, chemotherapy, radiation dan pembedahan. Jadi selepas itu, sebelum itu memang dah ada kaedah yang sesuai. So saya menjalani kemo selama 8 cycle, artinya 8 kali kemoterapi dalam masa 5 bulan. Selepas kemoterapi, kemo itu bertujuan untuk mengecutkan dulu barah itu. Barah itu sudah kecut, baru diorang buat operasi untuk
mengeluarkan. Dan lepas itu radiation. Radiation itu spesifik arah tempat itu untuk mematikannya orang, akarnya dan apa sisa-sisanya. Radiation 25 kali every day without miss. 25 kali 25 kali dalam setiap sehari. hari. Setiap Setiap hari. hari? Kalau boleh jangan miss. 25 kali radiation. Chemoterapi, saya menjalani chemoterapi sekali dalam 3 minggu. Selalu ikut daya ketahanan seseorang. Dan peringkat yang pertama apa tu puan? Chemoterapi dulu Chemoterapi. selama 5 bulan. Aha. Lepas tu pembedahan. Lepas recover dari pembedahan baru radiation. Oh. Dan proses bagi ketiga-tiga ini puan rasanya berapa mengambil Dalam masa? saya start kemo bulan 10, habis radiation bulan Ogos. So dalam 10 bulan. 10 bulan. Lama-lama ya. Ya, betul. Jadi memang penyakit kanser ni tidak mengenal usia. Memang siapa-siapa saja boleh menghadapi. Betul. Jika bis kita rasanya tidak ada sekiranya rasanya macam lain ke ya, macam ada sesuatu yang kita ni curiga lah mengenai dengan kesihatan kita ni, kenapa tidak untuk membuat ujian saringan awal ya, untuk memastikan kita ni mencegah lebih awal. Betul, ya. Kita hanya kita ni tadi pencegahan lebih baik daripada merawat ya. Dan ini juga salah satu pengungsian ilmu ya. Betul. Ilmu yang amat berguna kepada kita semua. Di mana Ingatan Johnny. penyakit kanser ini seperti yang dikongsikan tadi bersama Puan Suryani, di mana penyakit kanser ini sukar untuk dikenal pasti dan beruntunglah kepada bis kita yang rasanya mengenal pasti di peringkat awal. Awal lagi. Contohnya bagi Puan sendiri itu peringkat kedua ya. Yang kedua. Dan ia mengambil masa untuk selamat daripada wabak berkenaan ataupun barah berkenaan selama berapa tadi Puan? 10, kalau ikut medical 10, clinically 10 bulan saya menjalani rawatan. Dan sekarang saya menjalani follow up. Follow up dalam 3 ke 4 bulan sekali. Yang mengambil masa yang panjang. Yeah. So daripada last saya rawatan 2017, sekarang 2021, so masuk 4 tahun. Memang ada pemantauan selepas itu. Terpulang pada doktor, kalau nya comfortable berapa lama, teruskan. Baik. Ya, jadi mungkin apa perasaan Puan Suryani setelah mendapat tahu? Yalah, saya sebenarnya berbangga kepada Puan Suryani kerana cekal hatinya untuk memperjuangkan dirinya tanpa putus asa dengan tetap bersemangat. Betul. Ya. Hanya kita ni indah lemah. Betul. Itu yang saya kagum dengan Puan Suryani ini. Jadi mungkin dapat dikongsikan juga mengenai dengan sesi perubatan yang telah pun Puan hadapi. Jadi macam mana Puan dapat tahu yang Puan sembuh ataupun selesai daripada membuat rawatan ini? Okey, lepas rawatan memang setiap tahun memang ada mammogram. Every year memang ada setiap 12 bulan setiap tahun. Dan juga CT scan. Jadi dari sana doktor boleh mengetahui kalau sekiranya kanser itu berbalik atau tidak. Alhamdulillah, I would say semua all clear setakat ini. Tapi seperti yang saya jelaskan tadi, doktor ada masa yang comfortable untuk menyatakan you are cancer free. When you already have cancer, chances of ia kembali memang ada. Okey, tertakluk kepada keadaan. Kadang-kadang kata doktor pun kalau setiap kali berjumpa, okey, stres. Stres nak. Jaga berat badan. Which is difficult. Dan lain-lain faktor je lah. Macam permakanan, are you active and all that. That also macam help in your recovery. There are statistics bagi tahu yang mungkin kita ni dapat mengidap balik, tapi itu we don't know. Tapi kita ni mengetahuinya. Tapi yalah, bercerita lagi berbalik semula mengenai dengan penyakit tidak berjangkit kanser ini. Jadi apa simptom-simptomnya yang Puan dapat kenal pasti semasa mula mengetahui pengesanannya tu? Mula-mula tu memang secara fizikal memang tidak ada perubahan. Okay, tapi saya rasa towards
saya mengetahui yang saya ada kanser tu, saya rasa penat, cepat penat. Kalau membuat aktiviti hari-hari pun, you cepat tired. You're very tired, awal tired. Sampai suami saya pun, kenapa ni? Buat kerja sedikit pun dah sangat ni. Tapi saya dah barangkali saya waktu tu pun dah ada pembantu rumah lah. Apalah, barangkali it's just the normal tired kerja jual. But after that, yang the deciding factor yang mana is the lump lah. Itulah yang itu yang rasanya itu pun kalau dikatakan Puan belum kita ni tahu tu. Mengikut rasa saja. Kalau rasa macam lain saja baru tah bertanya. Ya, betul. Semasa saya menjalankan biopsi, doktor itu menjalankan biopsi ada keluar sedikit cecair. Saya katanya, let's just hope it's cyst. Itu pun bukannya cancer. Let's just hope it's cyst. Tapi memang bukan. Memang sesuatu yang tidak dapat dijangkakan. Ya Puan. Yalah sebaiknya dikesan jangan melengahkan lagi. Kalau boleh cepat membuat pemeriksaan awal sepantas mungkin, secepat mungkin, dan ibu bapa ataupun keluarga memang mengambil peranan sebagai penyokong kepada pesakit kanser ni untuk menjalani rawatan ya. Dan juga saya tertarik sebenarnya untuk sama-sama kita berwaspada ya, di mana ingin saya tekankan kepada bis kita, ingin saya bertanya lagi kepada Puan, di mana Puan, bagaimana perasaannya ataupun bagaimana sukarnya Puan semasa menjalani rasanya tiga peringkat tersebut adalah antara yang payah ya. Jadi bagaimana rasanya ketika menghadapinya? Okey, sebab kemoterapi ni ia memasukkan ubat ke dalam badan kita ni melalui intravenous, melalui macam kita ni menderma darah ataupun menerima air kalau kata. So kemo ubatnya, saya bukan manggil dia ubat ya, saya manggil dia racun. Sebab yang ubat ni yang dah tahu bila yang masuk ke badan kita ni yang dah tahu mana yang sakit, sel-sel mana yang sakit dan sel-sel mana yang sihat. Jadi semualah di attacknya. So dari sana kita ni gugur rambut, ada selera makan, so kurus, you can lose weight cepat. Sebab nama makan, ada selera makan. Makan pun rasanya macam makan keratas rasanya. Tidak berubah. Rasa, ya. Ya, jadi mungkin untuk akhirnya ya, untuk segmen wawancara kita, apakah sebetulnya perancangan Puan di masa hadapan kita ni bagi membantu pesakit kanser di luar sana, dan juga sedikit nasihat daripada Puan untuk para pengidap penyakit kanser, mungkin juga ada tips-tips yang ingin dikongsikan ni Puan. Okey, yang penting ialah saringan awal. Jangan takut berjumpa doktor. Dan kan masa ni di Brunei you're lucky because all this treatment is free daripada negeri lain. Jadi kenapa tidak digunakan? Yang pentinglah aset saringan itu penting. Dan kalau tips-tips yang untuk pesakit masa ni, kuatkan semangat, jangan putus asa dan jangan mencari maklumat di dalam internet. Doktor ada, tanyakan ke doktor. Pada yang pakar. Jangan pakar sendiri. Yang penting apapun tanya saja. Indah bukannya salah ditanya apa-apa. Dan jangan sukanya orang kan makan suplemen apa ini. Tanya doktor dulu. Baik. Alhamdulillah, itulah antara pengungsian daripada pengungsian pengalaman bersama survivor kanser bersama dengan Puan Suryani binti Haji Abu Bakar, di mana sempat mengungsikan kepada BSK, dan semoga ianya menjadi teladan kepada kita semua untuk sentiasa berwaspada menjaga kesihatan kita, kerana jika kita mensyukuri nikmat kesihatan tersebut, insya-Allah akan dapat sama-sama kita menjaganya. Ya, alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi Puan. InsyaAllah kita berjumpa lagi, mudah-mudahan kesihatan Puan sentiasa amin amin. Amin amin ya.